Baik, seterusnya, penggiat industri pemotoran tempatan perlu lebih berani menjalankan R&D, penyelidikan dan pembangunan walaupun ia perlu modal yang besar agar terus kekal relevan dalam memberi saingan pada syarikat pemotoran antarabangsa. Bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad pada masa sama mengakui saingan kini jadi lebih sengit, terutama dalam memenuhi permintaan pengguna yang mementingkan pertamanya kualiti, keduanya teknologi terkini. Dr. Mahathir turut berpuas hati dengan saingan yang diberikan penggiat industri pemotoran nasional walaupun pada awalnya terpaksa mengharungi pelbagai rintangan termasuk kegagalan. But the cars that we produce today are very sophisticated. We have a lot of electronics put in and of course when you put more parts into a car, the chances of things going wrong also increases. But we are learning. We're trying to produce cars of high quality, and we have mostly succeeded in doing so. Bercakap mengenai pengeluaran kenderaan mesra alam dengan menggunakan kuasa elektrik, Dr. Mahathir menggesa agar penggiat industri pemotoran tempatan untuk memikirkan kaedah terbaik bagi pengeluaran kenderaan terbabit. Ini memandangkan kenderaan menggunakan kuasa elektrik didapati mempunyai kemampuan terbatas termasuk harga yang mahal dan tidak mampu untuk bergerak sejauh kenderaan menggunakan petrol. Dr. Mahathir berkata demikian ketika menyampaikan ucapan di Seminar DreamAge 2014, Empowering the Nation Automotive Industry. Setakat ini, lebih 700,000 kereta dikeluarkan setiap tahun oleh syarikat pemotoran di negara ini bagi memenuhi permintaan pengguna yang kian meningkat.